Kembali tenaga anda di bulan Ramadan dan musim perayaan ini dengan Red Bull sambil menyahut cabaran TikTok SMS Raya. Beli mana-mana produk Red Bull, SMS ke 33310, jawab soalan dan jadilah peserta yang ke-100 untuk menang. Hadiah wang tunai sebanyak RM80,000 untuk dimenangi. Hasbot 28 Julai, wang tunai RM1,000 akan dihadiahkan setiap jam. Untuk maklumat lanjut, layarilah redbull.com.my. Selamat Hari Raya kepada seluruh Malaysia daripada Red Bull.